Nadaro, wagka yon ang mala. Sebelum disaje. Oh, tawa, tawa. Bisa mo. Tawa. Mga problema mo, mga cha mo, dapat mo po ah. Tapi ha mo daw na. Ah, pagoy ko pa wala pa yan ka. Kini pago. Bago dinya pagtatak niya. Ato okay. Ato okay pala pala. Ato okay sa patu lepak lah nama ya. Ah, dia datu dak. Dia main kawasan tu je. Ah, dak main dak lain. Dia dah ramai dah ai weh. Tudo no, tudo pouco no. Ah, ya ke dia dia mulai, mulai tu lah mulai. Aku suka mau. Ya, dia aku suka botol awak. Dia kak kayu, kayu tu ya, aku tengok lah. Dia mumpul sambung gitu. Eh, kibar no weh. Tudo pouco dia awak. Hei. Tu ya apa? Wih, jadi bunda aku. Sudah, sudah, sudah. Oh, bunga aku. Oh, wih, dia tu. Jok gay, jok dah. Ada, ada, ada. Rasa mulai lah ya. Anak bukan?